bidang akademik. Ya, yang kemarin memang sudah tiba di tanggal 15 dan mengikuti beberapa rangkaian acara di WID dan juga Jogja. Hari ini kita manfaatkan kehadiran beliau sebelum pergi ke Malaysia imbalan. Tapi ketika tiba di sini, satu kata yang paling pertama diucapkan beliau, mana Ustaz Tantowi katanya. Ya, terima kasih ya. Nah, tapi alhamdulillah beliau sudah lama berkomunikasi dengan Pak Dekan, Pak Yoyo, dan juga para pensyarah di ISI, dan terutama juga pensyarah kita Ibu Teti juga sebagai pelajar PhD yang ada. Nah, jadi memang silaturahmi sudah cukup dekat. Hari ini alhamdulillah beliau sudah terus bersilaturahmi dengan beliau dalam visiting lecture, yaitu research methodologis ya, kualitatif methodologis. Beliau nanti akan memaparkan bagaimana pendekatan kegiatan penelitian atau penyelidikan pendekatan kualitatif. Nah, nampaknya hari ini harga baik itu terutama mazhabnya kualiti atau kuali atau dua-duanya, silakan saja. Ini akan menambah kualitas metodologis ya, untuk tidak berpanjang salam karena ini hari Jumat dan kebanyakan di sini semuanya khotib penelitian, khotibul ummah. Jadi kita manfaatkan waktu yang cukup singkat ini. Tapi sebelum kita silakan Dr. Zeti memaparkan, kami silakan Pak Dekan diberikan atau dua-duanya, silakan saja. Langsung saja. Oke, langsung saja. Kami persilakan Ibu Zeti untuk menikmati duduk di depan. Kebanyakan saya di sini khotibul ummah. Jadi kita manfaatkan waktu yang cukup singkat ini. Tapi sebelum kita persilakan Dr. Zeti memaparkan, silakan Pak Dekan. Tapi sebelum beliau memaparkan materinya, saya perkenalkan singkat dulu Ibu Zeti. Beliau ini dosen atau linguis lulusan S1 atau di Malaysia itu disebut dengan ijazah pertama. Ibu Zeti ya. Beliau di bidang Al-Quran Sunnah di IIM, Universitas Islam, materinya Antarabangsa Malaysia. Kemudian S2 juga sama, ijazah sarjana di IIM, lulusan Institute of Islamic Education. Ini PA ijazah pertama. Silakan nanti Mas Badur ya. Apakah beliau sudah Al-Quran Sunnah? Izin dulu dari Pak IIM. Nah, S3-nya ijazah Doktor Falsafah di UCM, Universitas Bangsa juga sama Malaysia, mengambil Islamic Education. Jadi spesialisasi beliau Pedagogic of Islamic Education, Kurikulum dan Teacher Education. Nah, kemarin beliau sempat menjabat di Dekan Fakultas S3-nya ijazah. Nah, sekarang posisi beliau wakil rektor bidang akademik dan Islamic Education. Antar bidang spesialisasi beliau dari Dekan of Islamic Education, Kurikulum dan Teacher Education. Silakan disimak beliau diikuti dan kerjasama di Dekan Fakultas. Kami persilakan Kesha Bu Zeti sekarang membacakan materinya di wakil rektor dan Islamic Academy. Silakan. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pagi Jumaat buat Bapak Dekan, Fadis, Timbalan Dekan, Wakil Dekan 1, Wakil Dekan 2 pun ada, Wakil Dekan 1, 2. Dr. Yoyo, Dr. Arif, dan juga Bapak dan juga salam satu jemaah untuk hari ini. Dan alhamdulillah hari Jumaat yang sangat mulia bagi saya. Kita diperkenankan untuk saya sharing sedikit berkaitan dengan pengalaman saya semasa menghadiri beberapa kursus di Malaysia berkaitan dengan ilmu pedagogi dan ilmu kualitatif. So hari ini kita menghadap kepada ilmu kualitatif. Sihat ya Pak? Sihat ya? Semalam hari Independence Day. Independence Day pastinya semua dah merdeka. Di Malaysia kita Independence Day 31 Ogos. So hari ini santai-santai je Pak. Kita sudah relax, santai-santai untuk kita lihat di kualitatif kualitatif malam ilmu kualitatif. So saya nak tanya dulu. Saya nak kepada
Kajian PhD yang kualitatif. Baca novel, tengok filem, movie, itu gambaran orang kualitatif. Bercakap sangat slow, sangat relax, sangat tenang, itu orang kualitatif. Cuba Dr. Faris, saya rasa dia orang kualitatif mungkin mix. Sebab dia bercara laju sekali. Tapi tak apalah, saya kurang. Tapi saya tak gambarkan karakter kita. Saya maksudnya kita cepat, kalau kita cepat contoh, kita buat semester ataupun Dr. Faris, saya rasa melibatkan pengiraan, sangat cepat dia punya proses analisis. Jadi kalau kita nak buat proses naratif, nak kena transcribe, nak kena temuan, itu adalah kualitatif. So ilmu kualitatif ini sangat kita cepat kata apa, sangat abstrak, sangat subjektif untuk kita nak tafsirkan pengiraan. Saya rasa Bapak Ayu sudah dengar, Bapak Dr. Faris tu kalau ikut dah dengar. Mungkin Bapak dah suka tengok PIP ya. Betul tak? Ya. Cuba bagi satu rakyat PIP. Sehingga subjek untuk kita. Ini betul-betul menghayati PIP. Bapak ingat, watak-watak PIP kita tengok PIP ya. Betul tak? Nama apa watak PIP? Cuba bagi satu rakyat. Apa make-upnya? Maksudnya ibu nama dia punya Kak Ros. Dia kena ingat, ini betul-betul menghayati karakter PIP itu sendiri. Sebab orang kualitatif dia menghayati, menggambarkan, merasakan suasana. Okey, siapa suka pergi melancong? Melancong, berwisata, siapa suka? Dia kena sama. Okey, kalau pergi melancong, menghayati tak? Bertadabur tak dengan alam? Sebab orang kualitatif dia menghayati, menggambarkan. Bapak polis memang orang kualitatif. Sebab bila kita pergi melancong, kita nak campur, kita lihat, melancong, itu adalah melibatkan proses pemakaman, observasi. Kalau pergi melancong, itu adalah salah satu daripada kualitatif alam. Bapak mesti suka pernah pergi ke Malaysia. Polis memang orang kualitatif, saya rasa. Bapak Dr. Faris, kita ajak bapaknya ke Malaysia. Sebab kalau kita travel, kita dapat pemerhatian. Itu adalah maksudnya kualitatif sebelah. Okey, saya tanya banyak ni sebab kita nak menggambarkan siapa dia karakter kualitatif. Okey, siapa duduk sebelah, contoh memang kita lalui airport, airport ataupun yang dalam kapal pesawat. Suka sama saya tak naik pesawat kita? Suka. Ibu Farah suka? Maksudnya, suka tanya dia, awak di mana, awak pergi mana, awak kerja di mana? Suka. Ibu Farah orang kualitatif. Okey. Sebab kalau kita duduk main asyik handphone saja, itu bukan. Sebab orang kualitatif dia suka memandang, suka tak bercakap. Orang suka? Ya. Orang suka? Dia suka tanya kenapa, bagaimana, di mana. Maksudnya kita duduk main asyik handphone saja, bagaimana. Awak datang sini, ada contoh. Itu orang kualitatif. So, ada gambaran orang kualitatif. Ya. Orang suka? Terus kepada slide saya, dia suka tanya kenapa, bagaimana. Okey, ini saya tak ada tunjukkan sebab apa, kalau di Malaysia kita banyak melihat kepada awak datang sini, awak berlaku kita punya apa keadaan suasana dalam kelas. Maksudnya dalam kelas ada pun senario berlaku, isu-isu yang berlaku. Terus kita biasanya saya lihat perkara-perkara yang membabitkan suasana peristiwa yang ada di kelas lah. Saya tunjukkan kalau di Malaysia kita terus melihat kepada terus. So saya nak cepat sebutlah. Kalau dilihat saya ada 9 subtopik. Masya Allah, 9 subtopik Bapak kita sudah tengok jam. Macam mana Dr. Zeti boleh habiskan, tapi saya cepat. Okey, saya pertama, apa itu reka bentuk kualitatif? Sebab reka bentuk kualitatif, kalau dalam research lihat metodologi, dia ada 3. Maksudnya reka bentuk kualitatif, kuantitatif atau mixed method. Mixed method itu kaedah campur. Okey, apa yang menentukan kita pilih metodologi kajian? Sebabnya mesti ada siapa pilih metodologi kajian. Dan ketiga, kenapa research nak pilih kualitatif? So ada seterusnya, maksudnya reka bentuk kualitatif.
kualitatif, ciri-ciri kualitatif. Kita tengok dia punya karakteristik cara kualitatif. Dan yang kelima, aspek-aspek yang perlu ada dalam kajian kualitatif. Dan yang keenam adalah jenis-jenis kajian kualitatif. Kita masing-masing kita cuba fikir jenis apa yang saya nak buat ya. Okay, terus cara pelaksanaannya, cara nak pilih sampel kualitatif ataupun kita panggil responder aspek-aspek kualitatif dan prosedur itu lapangan. Apa bayangkan tajuk seminar ni saya belajar satu semester. Saya ajarkan belajar saya supaya mendalami betul-betul ilmu kualitatif. Tapi hari ini kalau ada kata kerja macam mana saya nak belajar dan fast track. Okey, tak apa. Tajuk terus saya belajar satu semester ni terus. Saya ajarkan kalau kita lihat supaya mereka betul kualitatif. Pertamanya, tapi hari ini kita lihat ada situasi. Gambaran kepada gambaran situasi dan juga pasti nak mendapatkan satu lagi keypoint adalah terperinci details. Maksudnya benda kita nak tahu betul kualitatif dan juga situasi itu menggambarkan tentang apa situasi kita pilih mereka bentuk kualitatif dan seterusnya kita menggunakan maklumat itu ataupun data itu tak ada nombor. Tak ada pun nombor kita rasa kita boleh letak sebagai data analisis. Maksudnya menggambarkan maklumat secara narratif, penceritaan. Kita pilih, okey, faham ya? Dan yang ketiga adalah kita bolehi maklumat itu menggunakan pengalaman. Kita lihat, maksudnya observasi kita melalui tumpuan, okey, saya tanya, okey, dan juga terus melalui analisis. Saya pasti ramai dalam dewan ini menggunakan analisis, faham ya? Kenapa saya katakan demikian? Mungkin ada rujuk surat khabar, mungkin ada rujuk buku ataupun teks lama ataupun beberapa rujukan yang lain kan. Maksudnya banyak menggunakan analisis dokumen. Ya, pasti guna-guna biasanya cikgu ni. Di sini panggil apa? Cikgu. Guru. Kalau guru banyak menggunakan rujuk surat khabar kan? Maksudnya dia menggunakan analisis dokumen dan mungkin buku rujukan yang digunakan di sekolah. Okay. Dan apa juga untuk kita letakkan data kajian itu. Dan seterusnya adalah sampel kajian. Maksudnya sampel kajian adalah peserta kajian itu pastinya peserta yang tidak boleh kan kecil. Bayangkan untuk kita mendapatkan satu sampel boleh hanya seorang. Okay? Boleh menjadi satu tesis saja Pak. Dan seterusnya ataupun kita buat kajian untuk satu kelas. Boleh menjadikan satu tesis. Peserta kajian itu participation. Saya ada beberapa tajuk ya. Kajian tentang biografi. Untuk biografi seorang tokoh. Contoh tokoh menjadi diri sendirilah Abah Ahmad Dahlan. Atau kita boleh jadi satu tesis. Boleh jadi satu tesis. Kan? Maksudnya penceritaan berkaitan dengan sumbangan tokoh. Biografi kita punya kajian kualitatif. Ataupun kita nak buat kajian satu kelas melibatkan pengajaran bahasa Arab contohnya, pengajaran effectiveness untuk teaching learning language contoh kan, itu boleh jadi satu tesis. Itu tak perlu ramai-ramai, tak perlu ambil satu Indonesia buat kajian sampelnya. So pengajaran sampel yang very small, itu sangat kecil untuk kita menggambarkan kualitatif. Dan juga kita melihat observasi terhadap tingkah laku. Kalau hari ini saya nampak dah, saya sudah boleh buat kajian. Observasi tingkah laku, ramai yang tadi kita boleh sangka. So kita boleh jadikan satu tesis. Maksudnya kenapa orang suka bersahabat kat sana? Kenapa orang kita sudah melihat handphone contoh tingkah laku? Itu dah boleh sangka. Kalau hari ini saya nampak dah, saya dah nampak kajian menggunakan data contoh. Kajian untuk kita mendapatkan informasi ataupun maklumat. Maksudnya clear, itu mereka bentuk kualitatif, right? Terus melihat handphone dan juga menjawab persoalan. Kenapa? Why is happen? Kenapa ia berlaku? Contoh, kita kata satu fenomena berlaku, tsunami. Kenapa tsunami berlaku? Itu satu kajian kualitatif. Mereka bentuk why is happen dan juga terus bagaimana proses itu berlaku soalan. So kita kena menginterpretasi
berjalan. Satu kita kena berlaku seorang perempuan, kita kena membuat pemerhatian dalam kelas. Kadang-kadang kita rasa, kenapa kelas kita sunyi sangat? Ataupun kenapa kelas kita bising sangat? Mesti persyaratan yang bagus. Kita mesti proses macam mana persyaratan itu memberi pengajaran dalam kelas. Sebab kajian PhD saya membuat bagaimana seorang guru itu mengintegrasikan ilmu sains dan juga Islamnya. Dan bagaimana proses itu berlaku di belajar sebuah tahfiz. Sebab saya fokus kepada tahfiz. So saya duduk di belakang. Ada pelajaran yang kawan tidur. Sebab kajian PhD saya itu. Tetapi tidurnya berilmu Islamnya. Berilmu. Masya Allah. Saya di belakang. Saya duduk observasi di belakang. Kenapa ada pelajaran yang Pak? Tapi bila gurunya bertanya, terus Masya Allah, saya pasti bapak boleh jawab. Saya pasti. Masya Allah. Sebab saya ada proses pembelajaran di belakang. So bila saya depan, saya kata, very nice. So dia bertanya terus dia tidur, tapi bila guru tanya, Masya Allah, apa? Bapak tanya juga. Sangat saya sebabnya itu adalah proses. Sebab apa? Mereka bentuk potentif melihat pada proses bagaimana ia berlakus. Maksudnya sebab dan akibat kenapa perkara itu berlaku terus. Contoh, saya kata kita nak lihat biografi Ahmad Dahlan, bagaimana sumbangannya, biodatanya, mereka itu kita ceritakan dalam satu proses. Bagaimana buku-buku dia punya hasil sumbangannya, maksudnya itu kualitatif itu berlaku dah clear itu kualitatif. Terus lihat biografi apa sebenarnya yang menentukan kita pilih sesuatu biografi punya metodologi kajian. Kita ceritakan sebenarnya pertamanya kita lihat kita punya kerangka teori. Hasil kerangka teori maksudnya kerangka apa yang teori-teori yang kita guna. Contoh kita kata kita gunakan teori apa panggil itu evolusi manusia contohnya maksudnya teori itu sudah pasti teori ada yang mendasari kerangka teori ilmu yang kita kaji. Macam saya buat kajian tentang integrasi, saya menggabungkan antara teori yang daripada barat mestinya di barat dan juga digabungkan dengan teori sarjana Islam. Berdasarkan Al-Qabisi, benar kan? Mungkin Dr. Faris sebenarnya daripada dia punya fondasi Al-Qabisi, saya gabungkan dengan teori barat itu Rory Poweri yang mana ada yang menggabungkan di sana. So hadirkan teori itu untuk mendapatkan apa maksud yang kita nak kaji. Dan Al-Qabisi S2 sangat benar pada sebab tu orang buat PhD orang yang bisa digabungkan dengan teori barat atau bisa berarti yang mana saya hampir gila hadir dengan teori menghasilkan PhD tanya bapak tu tanya bapak tu betul kan? Kalau saya bagi upah 1 juta nak buat PhD sekali lagi sangat benar sebab tu saya tak benar betul nak memikirkan teori-teori itu saya kalau PhD dia kena menghasilkan teori baru menghasilkan PhD daripada kajian saya Al-Qabisi ada 4 fakta lain contoh kita kembangkan sampai ke fakta-fakta lain maksudnya kita tambahkan apa teori baru yang kita dapat wujudkan itu loh Pak Dr. Kalau saya bagi 1 gunung emas pada Dr. Faris ya saya nak tapi sebenarnya itu sifat tinggi Al-Qabisi ada 4 setiap peringkat itu kita tambah kualitatif saya fakta lain bagi cabaran bahkan challenge nak dapatkan satu patah perkataan daripada info dalam gunung emas pada Dr. Faris itu saya pun bukan kali pun saya di Malaysia tak boleh saya ada meeting kat itu cancel kualitatif saya kalau bapak tak sabar mau bapak bakar bangunan-bangunan saya dah pergi sampai di pintu nak masuk sekolah puan di mana? Saya sudah sampai di batas maaf puan ini ad hoc betul headmaster kalau saya bagi ini bapak bakar
sebenarnya tak ada masalah lagi. Problem statement. Apa isu? Dan isu itu kita berhasilkan objektif kajian kita. Contoh, Bapak kata, okey, kalau dalam kelas Bapak ada betul ajar kita punya tujuan dan objektif kajian. Menarik. Dalam kelas itu ada tak ada tajuk daripada pernyataan masalah kita. Apa isu? Isu itu sebuah untuk menghasilkan objektif bergantung. Contoh, Bapak boleh buat kajian. Kenapa? Fikir awak saja. Mungkin Bapak tak guna interaktif punya menarik kan ke atau mungkin ke ya. Kita terjadi satu kajian. Mendayu. Kan? Itu boleh buat kajian. Sebab tu saya kata, apa isu yang sebenarnya berlaku kajian dan kenapa yang berlaku? Fikir awak saja buat kajian. Bapak tak guna interaktif. Kita pilih satu kajian itu yang berasaskan kepada objektif kajian, tujuan kita buat kajian dan kerangka teori. Ada yang cakap kita buat kehaman apologetik isu dia buat teori. Tak apa, jangan risau. Ibu doktor, kenapa saya tidak ada teori? Tak apa, teori sebenarnya kita pilih satu kajian itu asaskan kepada objektif kajian. Jangan rasa proses saya kenapa saya kata tidak ada teori. Tak apa, teori itu sebagai asas kajian. Sebenarnya tak permulaan untuk kita tahu. Jangan risau. Ibu doktor, kenapa saya tidak ada? Okey, seterusnya dan menjawab persoalan-persoalan kajian. Sebab kita objektif, kita akan menjawab persoalan-persoalan kajian kita. Dan seterusnya adalah perlu guna. Siapa nak buat S3, biasanya perlu gunakan dua atau tiga sahaja metodologi. Contoh, saya buat sekarang, okey, masa PhD saya buat sekarang, saya jawab persoalan-persoalan kajian. Boleh menghasilkan satu tesis, dan seterusnya ada orang yang okey guna. Saya buat S3, saya nak gabungkan. Mungkin kita buat secara analisis dokumen, mungkin kita nak gabungkan dengan survei ataupun kajian tinjauan, kita buat soal sedikit dan sebagainya. Ataupun saya nak bangunkan model, saya nak membuat pre and post study. Itu sebab apa? Saya nak gabung. Rasanya S3 itu dia mencapai tahap PhD level. Sebab di tahap PhD level kita sampai membentuk teori untuk kajian tinjau sangat komplikated. Sebagainya soalan apa? Jangan takut. Saya tak nakutkan, tapi sebenarnya nak mengumpulkan studi. Supaya bila Bapak tahu ilmu kualitatif itu, Bapak nak faham macam mana asas-asas itu. Okey, terus di level kenapa kita rasa kita nak apply kualitatif? Sangat. Sebab apa? Keyword pertama adalah kefahaman. Kita nak faham betul-betul proses itu berlaku. Itu sebenarnya kita pilih Bapak itu. Ini daripada bacaan saya lah. Kalau bacaan kadang-kadang mazhab ilmu kualitatif, kenapa pilih buku ni memang banyak? Saya banyak buku kualitatif. Salah satu di Malaysia, ibu doktor saya nak pinjam. Saya nak faham ilmu kualitatif. Saya suka sangat ilmu kualitatif. Itu sebenarnya pilih kualitatif. Ini daripada bacaan saya lah. Kalau bacaan setengah mengeksplor mazhab kualitatif. Sangat pintar. Dia tidur tapi dia bangkit. Saya suka Bapak terus. Saya suka tanya je. Boleh berkomunikasi. Saya tak risau kok. Terus saya suka tanya. Okey, dia juga sebab saya nak explore. Dia tapi dia mendalami. Saya nak menjiwai sesuatu ke sesuatu. Kita pilih. Saya suka tanya Ustaz. Boleh berkomunikasi Ustaz yang suka menari-nari tu. Ini dia. Kalau Bapak tadi dari yang ada menari-nari sekali tak? Sebab saya nak explore kita meneroka. Contoh, dah nangis sampai menangis. Saya kata sampai suka tengok filem. Nangis tak? Pernah tengok Bapak Yoyo? Nangis tak tengok filem? Yang suka menari-nari perasaan.
film drama yang dramatis. Sampai saya baca novel, saya menangis. Saya menghayati betul-betul ya. Saya memang suka baca novel. Tulis. Hobi saya, saya suka baca novel. Berkelahi. Sampai sekarang ni pun, kalau saya stres kerja, kalau saya beli novel, saya baca dramatis. Sampai saya baca novel, saya menghayati. Saya buka sendiri tahu. Saya pergi Malaysia, keluarga saya tertinggal kat sana. Tapi saya suka baca novel yang menggambarkan sesuatu. Sekarang ni pun, kalau saya stres kerja, saya suka. Saya beli novel. Dan sekarang ini hobi saya suka baca buku bersifat psikologi terapi. Mendalami kenapa kita tak baca itu kan? Maksudnya kalau saya tertinggal kat sana. Kan? Okey. So, memahami dengan lebih terperinci dengan mendalam itu. Saya kata in-depth study. Dan sekarang dalam bahasa saya inductive. Bukan deduktif, induktif. Maksudnya dia mengucur. Kalau kita ada besar, umum, terus mengecil. Dalam masa. Apa kita rasa? Saya tulis. Saya tulis itu apa dengan keliru. Dah tak ada lah benda yang kita nak kaji. Maksudnya betul-betul dalam. Terus deduktif. Cirinya. Kajian ini adalah bersifat analisis perbezaan. Mungkin ada situasi yang Bapak ingin buat comparative study. Itu satu ciri. Contoh, satu ciri tentang sistem. Sistem pembelajaran di UAD dengan sistem pembelajaran di adalah bersifat analisis secara komparatif. Dan seterusnya adalah Bapak ingin buat jenis perhatian tingkah laku. Satu kita tengok, sama perhatian tingkah laku manusia, bagaimana manusia itu percaya. Sistem, contoh, kita ambil satu tokoh dengan sistem pembelajaran dia itu percaya sampai jadi seorang pemimpin yang berwibawa. Okey, itu dan seterusnya sebagai tingkah laku. Ada kala pemerhatian tingkah laku kita lihat bagaimana dia berhubungan tersebut, maksudnya bagaimana dia punya cara hidup ataupun cara berinteraksi. Itu adalah ciri-ciri kualitatif jelas. Okey, dan juga proses bagaimana dia tidak menghasilkan satu kerja. Ada kala sebagaimana proses itu berlaku, kita lihat adalah ciri kualitatif juga, dan juga meneliti sebab akibat yang saya kata, dan kajian bersifat amalan. Amalan pun tabiat manusia, kenapa manusia obesiti, dan juga proses bagaimana kita tabiat makanan dia. Kenapa bagaimana proses itu berlaku? Kan adalah ciri itu adalah juga. Dan rasa kritis sebab gimana saya kenapa kajian saya tak cakap sama-sama, tapi ini kajian tabiat manusia, kenapa manusia obesiti, tabiat kehidupan seharian, itu adalah kajian kualitatif. Kenapa orang leader pakai apa? Mental health. Maksudnya berkaitan dengan mental, kenapa dia asyik saya saja pergi jalan-jalan kan? Itu adalah kajian kualitatif. Berapa ramai kadar orang hidupan sehari-hari dan mental health? Itu kajian kualitatif. Kenapa sebabnya orang leader pakai mental? Okey, harus. Maksudnya ini aspek yang perlu ada. Pertama saja konsepnya. Okey, pertama konsepnya, maksudnya kita menunjuk ayat demi ayat. Sebab kalau kita baca novel, maksudnya kita dapat membuat satu naratif cerita yang berlaku. Dan kalau bapa ada ibu mahu buat kajian kualitatif, perlu banyak. Pertama, sebab dia akan mengkaitkannya, kita mentafsirkan, menjelaskan dari segi ayat. Kita boleh menulis. Saya nak cuba share masa saya membuat analisis data saya. Untuk data kualitatif, membuat biasanya dalam 4 kan. Kalau di sini saya tak pasti dia punya format macam mana. Untuk data kualitatif saya sahaja ada 196 buku sekolah. Kita boleh bayangkan saya menghasilkan data kualitatif saya selama 4 bulan. Hari-hari saya cerita betapa biasanya kritikalnya menghasilkan data kualitatif itu. Saya duduk satu tempat, saya berinteraksi sendiri, bercakap sendiri dengan data saya. Sampai ke telinga saya berdarah. Telinga saya berdarah sebab apa? Saya mendengarnya bercakap. Orang saya bercakap, saya repeat sampai telinga saya keluar darah, saya tak perasan. Kritikal saya menghasilkan keluar darah kan? Itu sebabnya kita menulis, kita sampai mendengar. Saya kan? Itu kita mentranscribe satu-satu
daripada 4 orang saya perform kajian. Sebab tu kalau kita buat kajian kualitatif, kita kena bercakap seorang-seorang kan, bukan kita gila. Saya kata saya gila sebab apa? Itu kita kontras dengan satu-satu sebab kita rasa kita faham betul sekali ilmu itu. Saya duduk tapi kalau saya rasa macam malaikat datang membantu saya untuk menulis sampai saya rasa saya tak terasa. Saya tulis sampai 190 surat kita lah sebab prosesnya sangat panjang dan kena betul-betul menghayat. Saya kata kita punya data kita ingat tapi isi A, informasi A, informasi B, informasi C, informasi D, kita boleh ingat suaranya. Saya rasa saya tak rasa saya tulis sampai orang bapak ketua polis ingat 90 ada temubuan selama masa tak ada. Siapa yang buat temubuan, siapa yang buat pemerhatian, kita boleh tengok menghayat mana. Saya kata apa guru tu asyik kita punya data kita ingat kanan. Kenapa dia sebut informasi? Okey, informasi ini okey. Ini sampai suara itu pun kita kata iya, betul pak. Okey, bapak mengajar dalam kelas, bapak selalu sebut apa? Siapa baik buat temubuan, siapa baik? Iya. Maksudnya itu pun kena masukkan dalam kita punya selalu sebut. Okey, sebab ini okey. Kalau kita ada seorang ini setelah saya, macam saya tanya soalan tu, kenapa? Iya, awak di mana? Bapak mengajar dalam kelas, bapak menangis pun saya tulis. Baik, menangis seketika. Iya. Betul. Ini kualitatif. Menangis seketika. Ada seorang guru saya tu dia senyum. Kalau saya ada sejenak saya tanya soalan dia senyum. Macam bapak boleh selalu senyum kan? So, kalau saya terbual lagu sebab bapak boleh saya tulis. Peserta ini sentiasa ceria. Kena tulis. Kalau dalam kelas perhatian seorang guru ini saya mengangkat bertanya sejenak. So, bagaimana proses itu berlangsung? Bapak boleh selalu dalam kelas, suasana dalam kelas kita kena menghayati itu bagaimana seorang guru itu boleh berinteraksi. Ya, ini kajian kualitatif. Dan juga tulis ayat itu kita ceritakan secara bentuk buat kita properti itu kita letak dalam bentuk dasar. Data pertama, data kedua, data ketiga. Nanti kita akan diisi. Saya orang kedua menggunakan Atlas TI di UKM. Ini kajian kualitatif. Atlas TI adalah tools untuk kita menganalisis data kualitatif dan properti itu. Kalau kita guna NVivo pun tools untuk menggunakan data kualitatif. Tapi saya orang kedua. Saya orang Atlas TI menggunakan Atlas TI daripada OSDA. Tapi saya mencabar diri saya untuk belajar dan saya masuk ke dalam data tools dalam sistem. Di mana prosesnya? Saya tak perlu ceritakan hari ini lah. Maksudnya prosesnya sangat panjang. Tapi saya buat tools. Maksudnya satu data kualitatif, satu data yang saya buat dengan OSDA. So saya tahu macam mana proses ini berlaku. Cabar diri saya untuk belajar dan juga menetapkan kecurigaan kesahannya. Maksudnya aspek-aspek yang kualitatif adalah proses ceritakan kesahan sesuatu. Saya buat tadi untuk berlaku. Maksudnya sakit dan seterusnya saya kejap lagi saya nak tanya ni. Siapa yang tak fokus saya tanya. Okey, dan sumber itu pastikan bagi kesahan kita aspek-aspek ini. Saya sibuk dalam untuk investasi. Saya sibuk dan saya ada kelas sangat banyak. Okey, saya seterusnya saya kejap lagi saya nak tanya lainnya. Siapa yang tak fokus saya tanya. Profil. Okey, dia transfer. Informan saya sangat sibuk. Awak punya PhD fail. Betul, sebab kita adalah instrumen. Saya ada kelas sangat banyak. Hati-hati kualitatif. Saya dapat orang pelajar fail PhD-nya ataupun resubmission because dia mengubah baik informan saya sangat mengubah awak buat kajian sebab fail dalam kita punya instrumen kajian untuk kualitatif kita adalah pendidik. Maksudnya kita lah kaji, kita lah yang tahu. Sebab tu saya boleh ingat fail PhD-nya ataupun resubmission CP sebab kita tahu. Saya segan saya dalam database yang senyum, yang nangis sebab kita punya tulis kajian dan setiap catatan yang kita tulis temubuan maksudnya kita lah berkaji, kita lah ingat dan juga sebab tu saya boleh ingat. Sebab tu saya kata sumbernya kalau kita pergi tempat contoh kita kata saya nak buat kajian di sekolah A, kita pergi ke lokasi B yang itu adalah salah. Maksudnya boleh fail kajian kita dan setiapnya situasi itu sangat berbeza. So kena hati-hati.
sumber. Terus kalau kita dan juga perlu jelas. Saya nak kalau kita pergi apa tanya ni pergi ke rumah suami. Ya, maksudnya kita kena kata jelas. Kenapa saya buat cikgu ni? So kita tahu. Tahu perlu kita tanya, cikgu saya nak buat appointment. Terus saya tanya apa yang lupa? Dan terus tak boleh. Saya kena tahu tujuan kita buat penemuan itu. Okey, dan nilai. Yang nilai kita sangat penting dan jelas security. Kalau Pak Suari nilai cikgu ni sebenarnya saya tak pergi ke sekolah itu. Kata saya itu dia salah appointment. Salah. Ya. Maksudnya kita memanipulasi data. Salah. Kita tahu tujuan kalau kajian kuantitatif kan. Dan nilai. Maksudnya semua sekarang 5. Sedangkan kita buat apa pun. Betul tak? Pak Yoyo. Sebenarnya tak betul salah. Kita berasa jalan itu. Sebab tu perlu ikhlas, jujur. Bila saya sebut tentang ikhlas jujur ini, bermakna semasa kita collect data, kita buat. Kita transcribe dan kita kita kajian kita buat apa? Betul tak data ini? Apa yang kita buat? Sebab saya tak nak nanti ada berlaku manipulasi data. Ikhlas, jujur, kena ada ni. Bila bapak tak boleh manipulasi data. Maksudnya data itu perlu hasil kita buat data, kita buat. Okey, terus kepada tanggapan ni, maksudnya perlu ada tafsiran yang betul-betul tepat. Ya, kalau contoh kita kata, okey, kalau orang tu tak senyum, jangan tulis senyum. Kalau orang tu tak menangis, jangan tulis nangis. Itu salah hargaan kita. Tafsiran itu salah. So kita tak boleh terus kepada tanggapan ni, maksudnya terus perlu ada tafsiran. Ni jenis kualitatif. Siapa mau pilih ikut kualitatif ini, saya bagi katakan, tapi saya tak bagi dengan semua. Kalau bagi saya itu antara email, tapi saya akan ceritakan sebahagian. Terus itu salah. Okey, etnografi. Etnografi sebenarnya satu kajian. Yang ini saya rasa bapak tengok ada sesuai etnografi. Kalau saya punya kajiannya dari segi aspek teknologi dan etnologi. Betul tak? So etnografi tadi cerita tentang saya akan ceritakan sebahagian tentang sesuatu tempat. Etnografi. Contoh, kalau suatu tempat itu kita nak mendalami, kita nak tidur. Saya bermalam. Maksud saya bermalam di suatu tempat tu. Sebab kita nak tengok. Contoh kalau kita di sini, kalau di Malaysia kan, dengan orang asli. Kalau orang asli di sini panggil apa? Tentang sesuatu pribumi. Masyarakat pribumi. Contoh apa dia buat kegiatannya itu kan? Maksudnya kita bermalam. Biasanya ilmu kualitatif, kalau kata kita nak dapatkan data yang solid dari sini, dia punya tempohnya 3 bulan saja masih dalam asli. Di sini panggil malam pak, tak jumpa isteri, tak jumpa suami, tidur. Sebab tu kan? Sebab dah tengok malam berapa di bawah saja. Berapa punya aktiviti ke? Kata kita nak dapat situasi data yang solid, dia ada aktiviti. Dia punya tempohnya etnografi. Duduk, tengok, perhati. Dia buat tu. Dia cakap macam tu. Tidur. Dia punya tempat tinggi. Sebab nak tengok tengok. Pukul berapa dia etnografi? Pukul berapa punya aktiviti? Pak nak sampai sini. Etnografi tu Pak kena bermalam. Saya bermalam 3 bulan tanpa isteri. Kalau pergi tu, ya. Kalau pergi Malaysia, contoh kajian kooperatif antara Indonesia dengan Malaysia. Pada malam tinggal kirim di etnografi dan Pak kena bermalam. Duduk betul-betul. Kita boleh kirim etnografi. Maksudnya kita bermalam betul. Kita lihat pagi buat apa sampai malam. Maksudnya kita lihat balik. Kita berhati. Gambaran-gambaran yang ada dengan kajian etnografi. Clear? Maksudnya kajian etnografi itu melihat dari sini aspek budaya. Kita boleh kalau budaya di Indonesia budaya apa pun. Maksudnya kita bermalam betul, kita lihat budaya apa pagi, buat apa, banyak sampai malam. Maksudnya ambil satu contoh sungguh hati, boleh buat kajian gambaran etnografi itu adalah kajian kualitatif. Maksudnya kajian budaya, ada lagi aspek budaya tingkah laku manusia, budaya di Indonesia, apa lagi yang perlu? Ya, maksudnya dari segi dia punya apa lagi Pak? Banyak suku. Ambil satu contoh suku. Ya, dan banyak agama kan? So, agama itu pun kita boleh jadikan etnografi. Okey, terus tingkah laku manusia. Fenomenologi. Fenomenologi itu kita melihat sesuatu gambaran dari
khurafat ada di sini kan, khurafat. Perkara-perkara khurafat, perkara-perkara yang kita rasa menangkap, maksudnya kita melihat kepada senario itulah kita panggil fenomenologi, right? Okay? Dan juga persekitaran, rupa, apa lagi? Bagaimana mereka bentuk suatu perkara. Okay, terus? Ini saya rasa ramai orang nak buat kajian kes. Sebab kajian kes itu kita melihat sesuatu, melihat isu ataupun senario perkara ataupun sebab dan juga akibat berlaku. Sebab apa? Kalau saya dulu saya buat kajian kes saya, kes terhadap seorang guru, bagaimana mereka mengintegrasikan ilmu dan melibatkan ramai orang sekolah. Tapi saya rasa ramai di kalangan itu harus suka melihat isu kes. Sebab kajian kes sangat penting ya, jika kita lihat sesuatu perkara yang melihat kembalian dan pasannya secara peristiwanya berlaku secara dalam. Terus sama ada kes itu adalah satu individu, tapi kita bercampur. Campur kes bermakna satu individu mungkin berbagai tempat, ya. Okey, ataupun multiple cases, multiple cases, ada berbagai kes-kes. Tapi contoh seorang guru kan, macam mana mereka berinteraksi dalam kelas, itu bagi satu kes of study. Dan juga satu tempat saja contoh guru UA, contoh Bapak Ihsan, papernya saja dia masuk itu cases. Paper Bapak Ihsan ada 5. Contoh mana Bapak Ihsan itu menghasilkan paper association planning dalam kelas, itu bagi cukup case study. Itu satu case terhadap Bapak Ihsan. Bagaimana beliau menghasilkan sampai 5 paper. Oleh papernya saja kajian itu masuk. Dia dikelilingi oleh paper. Bapak Ihsan menghasilkan paper. Itu satu case. Sebab apa? Case itu melibatkan satu individu. Atau case-nya untuk satu kumpulan manusia. Bagaimana? Macam Bapak kata, Bapak Yoyo tadi kata, satu kumpulan manusia berada di kawasan itu atau kawasan dikelilingi oleh satu case. Mungkin kita boleh hitung dalam lagi kita masukkan case itu melibatkan biasanya kalau case je. Atau case juga mungkin satu proses ataupun satu sistem bagaimana proses tadi berlaku. Satu kumpulan manusia yang tidak lihat apa case yang kita maksud. Kes macam contohnya kata kejadian jenayah, mungkin itu kes yang dalam lagi kita menggunakan etnografi. Terus, tapi biasanya terus. Okey, ini saya rasa ramai. Semua buat analisis kandungan atau sistem. Analisis kandungan kita library research kita panggil. Sebab biasanya analisis research kan biasanya besar-besar saja. Ramai yang jadi kitab-kitab lama, buku-buku rujukan lama. Terus, tetapi bila buat analisis kandungan, perlu adanya scientific. Maksudnya kita berbual, kita melaksanakan sesuatu, maksudnya perlu ada dokumen-dokumen tidak yang bisa buat. Tapi saya yakin semua majoriti buat analisis. Betul. Siapa dalam dewan kuliah ini dah S2, dah ada S2, sarjana. Wah, boleh tahu tak kajian sarjana masing-masing itu? Maksudnya boleh saya tahu kajian S2-nya? Tidak yang besar S2, tapi saya yakin S2 sarjana, mereka master sarjana. Siapa dalam master kuliah ini? Okey, Pak Ihsan buat kajian sarjana SD, tajuknya. Boleh saya tahu tak kajian sarjana masing-masing? Okey? Boleh saya tahu kajian S2-nya? S2 sarjana, mereka master. Oh, panjang sangat ni investigatornya. Okey, Pak Ihsan, maksudnya kajian kualitatif. Tapi saya nampak analisis dokumen. Yes. Analisis kandungan iaitu library research. Ibu Vela dulu maksudnya sama di investigatornya ada autis. Kajian yang ada kebutuhan nampak analisis dokumen khusus. Ini kajian kualitatif juga. Analisis nampak kan ibunya tu. Ibu Vela buat kajian case. Kesnya autis. Nampak tak? Kesnya adalah anak kebutuhan tadi. Anak autis, ya. Okey, macam kajian saya, kajian saya master peringkat master ataupun master kajian magister, saya buat kajian nampak kan problematik. Apa kajian pelajar yang problem pelajar. Kesnya autis. Nampak tak? Kesnya orang yang membuat masalah, pelajar yang membuat masalah autis. Dia suka konten. Macam kajian saya, ya.
Ya, marah. Tak cik marah. Buat kajian. Okey, terus. Saya belum merhati. Ini diagram. Siapa yang buat grounded theory? Tapi saya tak syorkan buat grounded theory. Sebab grounded theory dia kena ada banyak proses-prosesnya. Okey? Ya, grounded theory. Terus. Tengok diagramnya. Dia kena ada lingkaran teori-teori yang ada. Sebab grounded theory dia akan menghasilkan beberapa fakta dari teori. Tapi grounded theory ini adalah ground. Itu tentunya mendalam kan. Maksudnya mereka teori ada lingkaran grounded theory. Terus sebab grounded theory ada pelaksanaan di dalam bidang ini berapa fakta daripada teori. Okey, bagaimana kita tengok buat? Ini satu kaedah tak penting. Dalam ilmu kualitatif perlu ada temubual. Temubual adalah kita panggil interview in-depth study. Interview secara mendalam. Semasa interview, bapa dan ibu kena memerhati matanya. Kita temubual. Kena memerhati jawapannya dan juga dalam probing. Dalam tak kualitatif apa? Probing ini kita cungkil. Temubual contoh. Kita panggil interview in-depth study daripada mana? Interview secara mendalam. Okey, ini dekat mana ya bu? Bapak dan ibu kena. Okey, Jambi. Oh, Jambi. Di Jambi ni ada lokasinya di mana? Boleh spesifik tak? Probing apa? Probing ini okey. Lagi contoh. Dengar tak saya dengar perkataan lagi? Okey, ibu okey daripada mana? Perkataan okey, dengar tak saya keluarkan lagi? Okey. Ibu sudah makan tak hari ni? Jambi. Okey. Sudah. Okey, ibu makan apa? Boleh spesifik tak? Makan kuda. Okey, kuda macam apa bu? Ingat tak saya ada terusnya lagi? Okey. Tak tu. Keceknya lagi? Okey. Ibu sudah makan tak? Nanti nampak tak mata saya perhatikan ibu? Okey, ibu sangat cantik lah. Ibu pakai baju ni sangat pakai kuda. Okey, lagi apa? Okey. Saya lihat ibu suka lagi baju yang warna coklat macam ni. Kenapa ibu pilih warna yang coklat macam ni? Keceknya lagi? Itu proses itu dibuat. Mata dia perhatikan. Saya tengok dia ceria. Sentiasa senyum. Okey. Dan saya akan bertanya lagi yang kita akan mendapat sejarah ibu pilih warna yang coklat. Sebab tu kalau kajian kualitatif, maksudnya kita kena ada idea tentang proses. Kalau kita tahu kes itu, contoh kita kata kes ini berlaku untuk kita buat atau sungguh. Okey, kenapa ia berlaku? Contohnya kita tanya, okey, kenapa ia berlaku? Kita akan mendapat berlakunya sebab punca ini. Okey, punca ni sebab apa? Hanya. Okey, kita ada idea. Okey, kalau kita tak puas hati, kalau kita tahu, kita boleh bagi kita punya kita akan bayang dulu untuk satu buat atau sungguh dalam proses tengok buat. Itu pertama. Yang kedua, terus apa yang berlaku? Kumpulan berfokus. Okey, kumpulan berfokus macam ini. Saya terus buat ya. Okey, kita ada 3 kumpulan. Okey, kita ada satu kumpulan ni. Masa kita kumpulan berfokus, saya sebagai pengkaji, saya akan tanya 3 orang. 3 orang yang depan saya adalah peserta kajian saya. Ini biasanya kita tanya, okey, kumpulan berfokus macam yang ramai ya. Okey, kita akan namakan dia 1, 2, 3. So, masa kita buat sesi kumpulan berfokus, kita akan tanya dia secara berkumpulan, tapi perhatikan ada kita letak kamera ataupun seseorang yang akan letak kamera dan kita akan namakan dia. Okey, saya akan tanya 3 orang ni. Okey, kenapa masa awak pilih ini sebagai satu institusi yang dibaca kumpulan berfokus? So, 3 orang ni akan tanya dia secara spontan. Maksudnya secara direct. Tapi okey, awak cakap apa-apa. Kita letak kamera. Kalau awak nak tanya, contohnya kata saya tanya, kenapa pilih UAK? Saya akan tanya 3 orang ni nak jawab apa? Awak pilih UAK. Okey, kampusnya bagus. Ni si A bercakap kan orang ni. Saya terus ingat, maksudnya kita dah rekod kan? Okey, kampusnya bagus. Okey, awak bercakap apa-apa. Awak nak tanya, contohnya kata, oh, dahsyat ayatnya. Okey, perasaan bahawa dia kata, okey, lagi. Ni si A dekat dari rumah. Saya okey, ada tak jawapan yang okey, kisah macam nak tambah? Yurannya murah. Okey, ada lagi ayatnya. Kampus ni mahal. Okey,
panggil gambaran kumpulan fokus. Okey, boleh jelas? Ya? Okey, terus pemerhatian. Pemerhatian kita melihat observasi. Biasanya pemerhatian kita perlu minta izin dulu. Contoh, Bapak permisi, saya nak minta izin Bapak mengajar dia. Tak boleh. Okey, baru kita lihat dia tanya. Ya, kalau dia kata, tak boleh, saya perhatian. Pemerhatian kita melihat observasi minta orang lain. Biasanya pemerhatian. Bapak kita boleh, saya suka sangat orang perhatikan saya mengajar. Permisi, saya minta tanya Bapak mengajar dia. Approval, untuk kita masuk. So, bila masuk dalam kelas, pemerhatian kita duduk belakang. Kita perhati, lepas tu bukan saja di belakang saja, tak boleh perhati. Kita duduk, tengok. Saya tak boleh perhatikan saya mengajar. Angle. Ya, itu kita panggil pemerhatian. Tetapi, kalau ada perhatian dalam suasana, kita lihat perhatian ataupun satu tempat, kita sentiasa membawa recorder. Tengok, sekarang ni kan punya handphone Ibu Vera, handphone-nya iPhone, dia tak pada semua berlaku ambil gambar. Ya, maksudnya itu proses pemerhatian berlaku dan kita kena menulis semula ataupun tulis semula macam mana pemerhatian. Contoh kita kata, okey, Bapak, ni apa nama Bapak tadi? Handphone Ibu Vera, handphone iPhone, boy nama, macam Sultan. Itu pemerhatian. Maksudnya kita sebagai pengkaji kita perlu dan kita nak lihat kajian saya perlu ada ada observasi dalam kelas. Tiba-tiba pelajar itu mencerah. Satu persatu ayat pemerhatian. Itu maksudnya kita sebagai pengkaji proses bagaimana kelas itu berlaku. Kita nak lihat kajian saya perlu ada observasi dalam kelas, bukan proses yang biasa-biasa. Jangan kata macam kita tak pergi kelas tu pun cara tulis. Tulis cara mengajar Bapak Ehsan. Dia tak tengok, Bapak Ehsan mengajar. Bapak Ehsan seorang pencara yang ceria. Contoh, hari-hari dia masuk kelas suka. Okey, kita mulakan kelas dengan bermain. Contoh, kita tengok bagaimana Bapak Ehsan mulakan kelas dan tulisnya. Faham tak tu? Bapak Ehsan terus analisis argument. Biasanya analisis argument kita menulis kita tulis berdasarkan rujukan yang kita guna. Biasanya kalau guru, saya banyak gunakan buku panduan pengajaran dia. Saya tengok kita tulis apa. So analisis argument ini adalah supportive document yang kita guna. Ya? Dan juga curriculum, metodologi, mungkin ada beberapa bukti dalam pada tulis secara dokumentasi yang kita sejajarkan. Okey, contoh yang kita dengar, yang kita pelajari itu analisis dokumen. Ya, analisis okey, terus supportive dokumen. Okey, cara pemilihan sampel. Saya katakan keyword pertama adalah sampel ini perlu sedikit, ada banyak. Sampel itu kecil, secara perlu banyak dan juga sampel itu bergantung kepada instrumen. Instrumen itu adalah alat yang kita buat kajian. Biasanya kita ada protokol jumpa yang perlu disahkan oleh pakar-pakar. Cara pemilihan sampel, kalau kata kita ingin jumpa kita tak boleh pergi jumpa tanpa pengesahan dari pakar. Sebabnya sampel yang kita guna instrumen kajian itu bergantung instrumen yang kita tanya tadi, kita kena sahkan oleh beberapa pakar supaya validity ataupun kesahan kita punya instrumen yang kita bina itu sangat valid ataupun disahkan oleh beberapa pakar. Contoh kajian saya ada beberapa orang pakar bidang pedagoginya, pakar bidang kualitatifnya, pakar tadi shared educationnya, supaya mereka verifikasi kita punya instrumen kajian tersebut. Ya, apa tu saya susah instrumen ya. Dan juga sebab kita boleh, kenapa kita ambilkan sampel yang kecil? Sebab saya
boleh generalisasikan pada bidang pedagoginya, pakar bidang kualitatifnya, pakar bidang teacher educationnya, supaya mereka memverifikasi kita punya instrumen kajian tersebut. Clear? Itu saya susah nak buat. Dan juga sebab kita boleh, kenapa kita ambilkan sampel yang kecil? Sebab kita tak boleh generalisasikan
Okey, so boleh buat kita panggil sebab ilmu PhD ataupun S3 sangat perlu ada analisis secara kritikal. Ya, maksudnya critical view terhadap sesuatu perkara. Contoh, dalam tafsir Ibnu Katsir menceritakan tentang hikmah ataupun bijaksana. So, dikomparatifkan dengan tafsir yang lain. So, ada beberapa percanggahan. Mungkin ada beberapa keselarian di situ. So, kita kena buat study dan juga itu adalah proses analisis, Pak. Ya, okey, jelas. Lagi? Ini yang dah dapat S2 belum? Sudah? Ibu buat kerja apa? Analisis konten terhadap? Oh, ini lebih kurang comparative analysis. Bukan? Kan? So, itu kerja kualitatif. Okey, bagus. Lagi, siapa yang mahu buat S3 boleh buat di Malaysia juga. Siapa mahu ke Malaysia? Postdoctorate pun boleh. Di Malaysia boleh buat analisis. Saya punya ilmu bidang saya adalah curriculum dan pedagogy. Di UIS, Universiti Islam Selangor, kita ada 6 program untuk S3. Maksudnya yang mana belum buat proses, maksudnya Ibu Fera bahagian Dr. Falsafah Arabic Studies dan Islamiat for Islamic Studies, dan juga kita ada perakaunan, ada pengurusan, dan juga ada teknologi maklumat, dan yang tengah nak bangunkan adalah syariah. Tengah tahun depan akan offer untuk syariah. Tapi saya base kepada S3 education. Saya fokus pada Islamic education. Right? Okey, sudah jelas ya? So saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, Bapak dosen, Ibu dosen yang hadir, dan juga sangat prihatin pada kelas saya. Saya bagi 100% Pak, A+ pada Ibu dosen dengan juga Bapak dosen. Sebab apa? Fokus. Yang tak fokus, tapi saya tanya, Ibu jawab. Maksudnya fikirannya berada di jalan-jalan. Maksudnya fikirannya berada di pasal di sini. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Dr. Polis dan juga Bapak Dr. Arif dan juga semualah ya sudi menyebut saya untuk saya sharing, dan semoga bermanfaat ya. Kalau tak clear ke, tak jelas ke, boleh hubungi dalam saya punya email ya, ataupun boleh berdiskusi dengan saya secara lebih lanjut dalam ilmu kualitatif. Sebab di Malaysia saya memang membantu secara coaching. Coaching itu kita panggil face to face untuk terutama bagaimana nak menganalisis. Sebab saya perlu ingatkan, biasanya belajar S2, S3 dia akan sangat rumit di bahagian analisis data. Sampai saya kena coaching sampai 3-4 kali. Sebab apa? Iaitu datanya adalah kontradik dengan objektif kajian. Boleh fail Pak, boleh fail PhD ataupun masternya. Kita dapat data lain tapi objektif lain. Ada pelajar-pelajar yang jumpa saya nak ambil data untuk Viva, tapi di reject oleh pemeriksa sebab datanya kontradik dengan diperolehi objektif. So kita kena hati-hati. So bila kita membuat sesuatu, kalau betul metodologinya iaitu kualitatifnya, kalau kita pilih kena betul. Sebab apa? Metodologi ini adalah jantung satu kajian. Kalau jantungnya tak generate ataupun tak proses dengan sebetulnya, maka kita collapse. Macam kita manusia kan. So kalau kita tak boleh menguasai satu metodologi, kita akan dapat andaian bahawa bila saya baca tesis PhD terutamanya, kalau di Malaysia saya ada banyak memeriksa tesis PhD, biasanya data itu akan collapse bila saya tanya teori dan juga metodnya tak jelas. Dia tak jelas teori. Kalau kita nak menghasilkan satu teori, saya tanya apa teori baru, dia tak berjawab. Itu sangat bahaya Pak. Ya, so saya doakan yang terbaik untuk Ibu dosen dan Bapak dosen semua. Moga Allah memudahkan, dan insya-Allah ilmu itu adalah saham akhirat kita, betul Pak ya? Saham akhirat untuk kita membawa bekal akhirat nanti, supaya ilmu itu akan berpanjangan dan dirujuk dan dibahas dan didiskusi bersama, insya-Allah. Dan saya mohon izinlah untuk keberkatan ini, saya halalkanlah ya ilmu yang saya share ini, moga bermanfaat, dan juga doakan yang terbaik untuk saya lah ya, dan juga tim saya di ya Pak. Ini bisa
ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi kasih hapus yang mulia. Baik, Bapak Ibu terima kasih sudah bersamai, dan ini luar biasa materi dari Dr. Zeti. Nampaknya semuanya sangat diserahkan ya. Jadi tak perlu di absen lagi, semuanya sudah hadir ya. Baik, acara berikutnya penyerahan cendrawata oleh-oleh singkat dari fakultas yang akan diserahkan oleh Pak Dekan. Mas Okta ada? Ya boleh. Nanti setelah